من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أما بعد. Yang dimuliakan para jemaah sekalian, mudah-mudahan mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah kerana pagi ini dapat sekali lagi kita berada dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan mendapat pengampunan daripada para malaikat, insya-Allah. Tajuk yang saya pilih untuk jadikan kuliah subuh pagi ini adalah berkenaan dengan isu-isu syubhah dalam penapis air. Kebetulan isu ni isu yang agak hot sekarang ni, telah masuk dalam metro. Jadi sampailah hari Jumaat lepas pun ada satu slot TV3 interview pasal penapis air ni. Tak tahulah macam mana boleh jadi ni, tapi mungkin kerana penapis air ni adalah satu produk yang kita pakai setiap hari, dan mungkin tidak ramai yang tahu tentang apa sebenarnya isu dalam penapis air ni. Kerana kita pergi ke kedai, kita hanya minta penapis air, nak tapis air, kemudian pun dia bagi kat kita produk penapis air tersebut tanpa kita pun mengetahui apa bahan yang digunakan sebenarnya untuk menapis air, ledak kotoran tu. Baik, jadi saya nak mulakan bahawa air ini adalah satu benda yang penting dalam kehidupan kita. Setiap benda yang hidup ni perlukan air. Bahkan tuan-tuan sekalian, dalam Quran Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan juga tentang air ni. Quran itu sendiri sebut tentang kepentingan air dalam kehidupan kita. Dalam surah Al-Anbiya ayat 30, Allah sebut وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ أَفَلَا يُؤْمِنُونَ. Dan kami jadikan bagi setiap benda yang hidup itu, dia perlukan kepada air. Jadi nama saja benda yang hidup, makhluk yang hidup, manusia ke tumbuhan, dia perlukan kepada air. Cumanya isu air ini, kalau kita duduk di kampung dulu-dulu kan, ada sekarang ni pun setengah kampung masih lagi dia boleh pakai air bukit kan, air gunung. Jadi di situ tidak timbul sangat, kerana apa? Air gunung ni biasanya bersih kan, air bersih. Itu pun kadang-kadang di setengah tempat, macam di tempat saya di Mahang sana, kawasan yang menjadi tandahan ataupun tempat bekalan air masyarakat ni telah pun diceroboh, diambil balak dan sebagainya, sehingga menyebabkan air yang pada asalnya kita boleh minum direct, kerana mungkin kebersihannya sudah pun tercemar. Apatah lagi kalau kita tinggal di kawasan-kawasan di pekan ini, di kawasan-kawasan bandar ni, air kita tak dapat daripada sumber bukit. Kita dapat sumber air tersebut daripada sungai-sungai. Isu sekarang ni, sungai-sungai pun dah pun tercemar oleh bahan-bahan industri dan sebagainya, menyebabkan berlakulah penciptaan penapis air ni untuk memastikan bahawa air yang kita minum adalah air yang bersih, ditapis segala keladaknya, klorin dan sebagainya, bahan-bahan berbahaya dalam air ni yang boleh menyebabkan masalah kesihatan, maka diciptalah penapis air. Baik, dalam penapis air, tuan-tuan, dalam penapis air ni ada beberapa bahan yang digunakan oleh industri. Selain daripada sintetik, ada juga bahan semula jadi. Badan bahan semula jadi ini termasuklah boleh diambil daripada tumbuhan, boleh diambil daripada biomass, boleh diambil daripada sumber haiwan. Baik, dan juga ada yang sintetik, polimer dan sebagainya. Tetapi dalam bagi pihak industri ini, dalam nak keluarkan sesuatu produk penapis air tersebut, mestilah mereka akan pilih sumber daripada sumber yang cost efektif, kos yang rendah, dan juga pada masa yang sama boleh berperanan sebagai menapis kotoran yang terdapat dalam air. Oleh kerana itulah terdapat banyak ujian yang dilakukan, dan akhirnya di antara bahan yang dipilih adalah tulang haiwan, kerana tulang haiwan ini sumbernya mudah didapati dan juga harganya amat murah di pasaran. Tetapi persoalannya, sumber haiwan macam mana yang biasanya digunakan dalam penapis air? Kerana kebanyakan bahan-bahan ini kita tak cipta sendiri di Malaysia, tapi kita import daripada negara luar, iaitu China dan Taiwan dan juga Australia. China dan Taiwan ini terkenal dengan
industri penternakan babi terbesar kat dunia. Kalau ikut dalam kajian CME, Chicago Merchandise apa satu, CME tu, pada tahun 2012, penternakan babi di China ni lebih kurang dalam 54% daripada babi seluruh dunia. Maknanya dia boleh provide 54% daripada perbekalan babi dunia. Dan kita dah tahu dah bahawa sumber-sumber babi ni semua jadi digunakan. Daripada dia punya dagingnya, dia punya lemaknya, daripada pankreasnya, daripada mukosanya, daripada bulunya, daripada tulangnya pun digunakan. Dia antara benda yang digunakan, dimanfaatkan daripada tulang ni adalah untuk menghasilkan activated carbon ataupun carbon active. Yang itulah yang kita gunakan dalam penapis air. Ada lagi satu sumber, iaitulah sumber daripada lembu. Tapi lembu ni banyak diambil daripada Australia. Australia ni tuan-tuan, dia menghasilkan yang kita makan lembu orang ni, banyak import ni daripada Australia. Itu yang sembelih. Yang tak sembelih pun banyak juga. Jadi sumber tulang lembu ni juga diproses dan dihasilkan sebagai activated carbon kerana kosnya yang murah dan juga mudah didapati. Baik, hari ni kita nak tengok je. Kita tengok sikit. Kita mungkin sebenarnya duduk petapis air kat rumah kan, tapi apa benda sebenarnya fungsi carbon ni macam mana sebenarnya? Baik, kita tengok dulu macam manakah yang dikatakan penggunaan tulang haiwan dalam produk penapis air. Ya? Okey, kalau kita boleh tengok penapis air yang ada dekat rumah kita, ada dua jenis penapis air ni. Satu kita kita letak kat luar rumah, kan? Namanya outdoor filter, kan? Kita letak dekat pilih pipe kita tu, untuk outdoor filter, kan? Dalam tu ada lima lapisan lebih kurang. Ada lima lapisan, dia ada activated carbon, dia ada pasir silika dan juga batu zeolite, kan? Ada lima lapis, kan? Apapun activated carbon memang digunakan, kan? Cuma bahan apa yang digunakan tu kita akan tengok nanti. Baik, jadi satu carbon, apa fungsi carbon ni tuan-tuan? Carbon ni fungsinya adalah untuk kita menapis kotoran. Menapis kotoran, kerana dalam air ni ada klorin, banyak klorin, kan? Lebih kurang 40% dia boleh tapis kotoran dan ditapis pula dengan penapis-penapis air yang lain. Itu pun kadang-kadang kita pakai penapis air dekat luar rumah ni. Jadi dalam tangki kita pun masih lagi ada kotoran, kan? Dan kadang-kadang kita backwash minggu sekali itu keluar dan nampak air itu hitam. Kalau kita minum direct kita tak nampak, kan? Tapi kalau tapis dan juga kita backwash minggu sekali memang akan keluar hitam. Kadang-kadang takut nak tengok, kan? Takut nak minum. Rupanya itu keladak yang ada. Sebab tu kadang-kadang dalam baldi yang kita masukkan air, kalau tanpa tapisan direct kita ambil air daripada air kita ni, letak dalam baldi dia akan berkeladak tu. Itu maksudnya dalam air tu kita tak nampak dia ada kotoran, karat dan sebagainya. Baik, jadi fungsinya adalah untuk menapis kotoran, klorin dan bahan-bahan logam yang lain lah yang berbahaya, kan? Kemudian dalam rumah juga kita bisa pakai, kan? Ada kowi, kuku dan macam-macam lah. Dalam rumah ni kita panggil sebagai dispenser, water dispenser. Baik, kadang-kadang dalam water dispenser ni kita ada syarikat yang jual air kalsium, kan? Kita air ni kalsium. Bagaimana kalsium tu boleh terhasil daripada air? Dan air ni kalau direct pada air syabas tak ada kalsium. Tapi apakah yang menyebabkan kalsium tersebut terdapat dalam air? Maka kalsium ni terhasil daripada sumber, di antaranya sumber tulang, di antaranya sumber yang lain juga cengkerang, di antaranya sumber daripada haiwan-haiwan yang lain. Baik, inilah menjadi persoalan kritikal. Kenapa dalam penapisan ini perlu diperhatikan isu halal haram? Kerana kita nak pastikan bahawa sumber yang digunakan itu adalah sumber daripada bahan yang halal saja. Kalau kita perhatikan dalam air mineral, tuan-tuan, dah fikirlah kenapa air mineral macam ni dia perlu ada logo halal, kan? Wahal ni air mineral. Air mineral saja, dan botol pun daripada plastik. Kalau ikut tak perlu ada lah logo halal. Tapi kenapa syarikat air mineral water ni dia minta halal? Ya? Kerana dia melibatkan isu penapis air. Ya? Bila JAKIM check, kalaulah dia punya penapis air itu menggunakan unsur daripada tulang haiwan, maka takkan dapat logo halal ni. Ya? Tapi kalau dia bebas daripada tulang haiwan, maka barulah ada dapat juga kebersihannya
barulah JAKIM akan certified halal. Ini yang tengok sini kan. Baik, baru-baru ni pada hujung bulan 12 baru ni, dan juga tular di media sosial tentang satu kedai rangkaian, kedai Subway kan. Isunya tak dapat halal. Kenapa? Kerana isu ni dia pakai penapis air daripada tulang haiwan kan? Dan juga adalah isu bahan mentah dia. Jadi dia apply halal tapi tergantung, tergantung, digantung sama tak dapat halal sebab ada isu, sehinggalah dia dapat selesaikan isu penapis air dengan cara dia bertekalkan bahan-bahan mentah tu, barulah boleh dapat halal. Baik, kita kembali kepada isu kita tentang penapis air ni. Baik, jadi tulang haiwan ni dia pakai untuk dua benda. Satu, carbon aktif tadi. Kalau ada outdoor filter, dia pakai carbon aktif. Baik, untuk satu lagi, dispenser ni dia sebut sebagai bioceramic. Bioceramic ataupun calcium ball. Calcium ball ni lah yang kita kata tadi, boleh datang sama ada daripada sumber yang halal ataupun sumber yang haram. Kebanyakan kalau yang murah-murah tu kan, dan tak ada halal juga, berkata air syubha tu, kita kena perhatikan dulu, tanya dulu daripada apa dia pakai sumber calcium tersebut kan. Kalaulah tak ada halal, kemungkinan besar boleh datang daripada sumber tulang kan, sebab tulang kita ni calcium, dia boleh bekalkan calcium dalam air. Baik, jadi kenapa industri ni lebih suka pilih tulang haiwan kan? Kerana macam kita sebut tadi, dari segi perbezaan harga yang begitu ketara di antara tulang haiwan dengan bahan-bahan halal yang lain ni. Contohnya, dalam satu interview yang saya sebut, kajian ni tuan-tuan adalah kajian yang berdasarkan kajian lapangan lah yang saya buat dengan syarikat-syarikat penapis air di Malaysia ni. Sebenarnya dalam di Malaysia ni tak banyak apa ni syarikat yang menghasilkan penapis air. Dia ada lebih kurang 4-5 syarikat besar saja. Yang jenama-jenama bawah tu adalah OEM yang diproses dengan kilang yang sama. Di antaranya kilang Electrofast terletak di Kelang, di Padang Jawa, di Kelang. TK Multitrade yang terletak di Seri Kembangan dekat dengan kita. Satu lagi Hijrah Water terletak di Tangkap. Kan pun begitu tuan-tuan, kalau nak cari kilang yang fully dimiliki oleh Muslim ni, satu saja iaitu Hijrah Water diproses sendiri. Yang lain tu syarikat bangsa Cina lah, tapi dia dapat halal juga. Contoh macam kita tengok di dalam list JAKIM tu, Electrofast dengan TK Multitrade ni dikeluarkan penapis pun dia dapat halal. Tapi yang BMF ni, satu di Tangkak Johor, Hijrah Water, yang dia punya pengurusi nama Tuan Haji Muhammad kan. Baik, jadi dalam carbon aktif ni perbezaan harganya, bagi contoh, kalau 1 kilo tulang haiwan harganya lebih kurang dalam RM6.80 RM6.80 kan, berbanding dengan cengkerang laut. Cengkerang laut ni harga mahal, 1 kilo RM68 kan. Jadi siapa nak buat part time cari cengkerang laut jual boleh lah, 1 kilo RM68 kan. Jadi beza harga tu menyebabkan kebanyakan industri ni lebih pilih lah tulang haiwan kerana dia murah kan. Murah. Tambah pula yang paling banyak kita ambil ni daripada negara China dan Taiwan. Macam kita sebut tadi, memang banyak sumber-sumber daripada babi. Baik, jadi digunakan dalam penapis air. Baik, kalau tengok pula dalam bioceramik tuan-tuan, bioceramik ni sama juga kan. Bioceramik ni ada boleh digunakan daripada tulang haiwan, dan juga kalau nak cari alternatif yang halal macam dipakai di Hijrah Water ni, dia pakai titik apa ni, sisik ikan tilapia kan. Kita biasa makan ikan tilapia je, sisik kita buang. Rupanya sisik ikan tilapia ni adalah satu bahan hidro apa panggil ni, saya nak sebut orang sains punya bahasa kan, hidrosipatik nama dia. Jadi bahan tersebut, rupanya titik sisik ikan tilapia ni kalau kita proseskan, dia boleh menghasilkan kalsium dia lebih tinggi sebenarnya daripada tulang haiwan. Tapi industri tak pakai sebab dia mahal kan, susah nak hasilkan, susah kan. Tapi tak ada lagi orang di Malaysia ni yang daripada sisik ikan tu dia kumpulkan, dia proses kan. Sisik ikan tilapia ni diambil daripada negara, daripada Indonesia. Ni pun juga siapa nak buat part time, beli sisik ikan tilapia kat pasar tu, proseskan lah, boleh jual kan, boleh. Tapi kena ikut dia punya SOP dia lah, boleh jual kan. Baik, jadi begitu keadaannya dalam industri kita sekarang ni. Jadi itulah sebab kenapa bahan daripada tulang haiwan ni digunakan. Dan satu lagi macam kita sebut tadi, satu lagi faktornya, selain daripada murah, selain daripada mudah didapati, kebanyakan pengguna kita ni, budi Islam ni, dia bukan pengeluar kan? Bukan pengeluar, tapi lebih kepada pengguna kan? Kita banyak beli tapi tak ada
pengeluar yang Muslim yang betul-betul terjun dalam bidang ni kan tak banyak tuan-tuan. Sebab tu kalau boleh ada anak-anak kita ataupun kita sendiri nak jual penapis air ni kan? Banyakkan kita jual pun daripada syarikat orang asing kan, susah nak jumpa syarikat orang Islam ni kan. Mungkin boleh latih kalau ada anak-anak yang minat dalam bidang sains ni, boleh latih mereka untuk menjadi saintis, bagaimana nak keluarkan bahan-bahan aktif karbon ni yang yang halal. Mungkin banyak bahan-bahan lain ni, bagikan dorongan kerana dia berkait rapat dengan kehidupan kita umat Islam ni untuk menggunakan bahan-bahan yang halal dalam kehidupan kita. Baik, jadi itu tentang realiti tentang penggunaan tulang dalam penapis air. Baik, timbul satu isu tuan-tuan, bila sebut tentang tulang ni apa hukum sebenarnya? Jadi waktu titik kajian saya juga nak semak ataupun nak kaji dari segi hukum lah kan. Tulang haiwan kalau kita gunakan sebagai penapis air, adakah menyebabkan kesan dari segi kenajisan air dan sebagainya? Sebab karbon aktif ni dia bukan lagi dalam bentuk tulang yang asal kan, tapi telah pun dibersihkan dan telah pun dibakar menjadi arang tulang. Karbon aktif tu arang tulang warna hitam, kita pun tak dapat beza di antara bahan-bahan ni. Kalau tercek, saya ingat dicek di makmal pun DNA pun tak dapat kesan kan, sama ada dia ni apa ni daripada sumber mana kan. Tak boleh. Tapi secara asasnya kan, kalau datang daripada sumber tulang, itu yang kata syubhah tadi tu, syubhah sebab kita tak pasti daripada tulang mana. Baik, jadi tulang haiwan ini kalau ikut kepada hukum mazhab kita, hukum fiqah kita, kalau tulang daripada tulang babi, confirm lah kan, sebab benda tu daripada babi. Jadi sebarang bentuk, sebarang bahan-bahan yang terhasil daripada babi, dia confirm haram kan, dikira mughalazah kan. Tak kira lah, dalam mazhab Syafi'i kita macam, walau macam mana pun dia proses transformation kan? Itu istilah kita, transformation dalam istilah fiqah ni, istihalah kan, perubahan tu, perubahan daripada bahan asal tulang haiwan kita bakar menjadi arang tulang kan, itu proses istihalah, ihram, pembakaran. Last sekali jadi arang tulang. Baik, dalam mazhab Syafi'i dia hukum yang akhir ni, bahan produk akhir ni tetap kira sebagai haram. Kenapa? Kerana sumber asalnya adalah daripada sumber yang haram kan. Kes ni sebenarnya sama macam kes gelatin. Gelatin yang kita yang mungkin banyak digunakan dalam produk makanan hari ini, produk apa ni, kosmetik dan sebagainya. Gelatin tu dia berasal daripada lemak babi kan, lemak babi diproses jadi gelatin. Jadi dalam mazhab Syafi'i dia tetap dikira sebagai haram kerana sumber asal daripada sumber yang haram. Jadi tentang babi ni jelas bahawa haram digunakan, ataupun dalam standard Malaysia, standard halal pun dia tidak dibenarkan guna kalaulah bahan tersebut berasal daripada khinzir. Baik, yang keduanya, tulang haiwan halal tapi tidak disembelih. Apa status dia? Tulang haiwan halal, contoh daripada macam lembu, tapi tidak disembelih secara syarak. Baik, dalam mazhab Syafi'i kalaulah tulang tersebut daripada tulang haiwan halal tapi tidak disembelih secara syarak, maka hukumnya masih lagi dalam kategori najis kan, kategori najis, berlainan dengan hukum kulit kan. Kulit haiwan ni lain sikit hukumnya kerana dia ada dalil kan. Dalam mazhab Syafi'i begitu. Contohnya kita ambil kulit daripada kambing tak sembelih, kita samak kan, kita bersihkan, kita jadikan sebagai beg, jadikan sebagai peralatan kulit, maka harus digunakan kerana ada dalil yang menyentuh tentang hukum kulit ni, kulit haiwan. Baik, tapi untuk tulang maka dia kekal dalam hukumnya najis kan, najis mutawassithah. Baik, oleh kerana itulah tuan-tuan kan, bila bahan daripada penapis air ni datang daripada tumbuh tulang ni, macam kita sebut tadi, sama ada tulang babi ataupun tulang lembu tak sembelih ni, dia dalam kategori sama ada haram ataupun syubhah. Baik, jadi sebab itulah kita kena berhati-hati. Jadi tujuan saya mendedahkan isu ni supaya kita tahu bagaimana isu yang terdapat dalam penapis air ni, dan semoga kita lebih berhati-hati dalam nak membeli sesuatu produk air kan. Ada orang tanya dua hari lepas pada orang email ni, dia pun sempurna sana, tak tahu lah sampai ke sempurna Sabah, kata saya dah beli dah penapis air ni, dia nak buang macam mana.
Ya dah beli dah, tak apalah kan. Tak kira kategori kita tahulah ni. Ini kemudian ni kalau untuk yang akan datang ni, kalau kita nak beli, sama ada kita pergi tengok kepada logo halal yang terdapat pada produk tersebut, ataupun kalau tak ada logo halal pun, bukan kata tak halal lah. Yang kalau tak ada logo halal, bukan tak sebenarnya tak halal. Kan? Cuma kita kena pastikanlah, tanya kepada penjual tersebut, kepada pengeluar tersebut, sumber apa yang pakai, bahan apa yang dia pakai untuk penapis air. Kalau dia kata bukan daripada tulang, maka belilah, tak ada masalah. Maka concern kita tentang tulang tu saja, carbon tu. Terutamanya kalaulah beli yang murah-murah ni, itu yang kemungkinan besar diambil daripada penapis tulang haiwan ni. Baik, di Salak ni ada satu kedai Mr. Awang. Saya pun pakai Mr. Awang. Saya ingat dulu Awang apa, Awang Cia ke apa, rupanya Awang tu. Ni Awang Saleh ni, kira Mr. Awang ni orang Melayu kita lah, yang buka di Salak ni. Dan saya tanya juga carbon apa dia pakai, maka dia kata tak pakai, dia tak pakai tulang, cuma dia pakai bahan lain seperti cengkerang. Dia pakai daripada coconut shell. Itu apa? Apa orang Mahang sebut sebagai coconut shell. Orang sini apa? Tempurungnyok. Tempurungnyok apa? Tempurung kelapa. Tempurung kelapa. Ataupun ada pakai bambu. Bambu ni buluh lah, bahasa orang sini. Bahasa orang Mahang, bambu. Jadi, dia pakai situ. Kita boleh belilah. Sebab tu. Tuan-tuan, sebenarnya ada sebab lah kenapa menteri ada judul kita apa, kita menteri kita sebut suka tanam buluh kan. Rupanya boleh pakai, ganti buluh ni boleh pakai dalam penapis air rupanya. Buluh ni kan, jadi nilai yang tinggi lah. Itu dia antara alternatif lah kan. Kalau maksudnya walaupun tulang ada, tapi pada masa yang sama alternatif halal ni banyak, cuma pemilih dipilih oleh industri kerana murah je kan. Tapi bahan alternatif kepada tulang ni banyak. Contoh macam untuk carbon tadi, kita boleh ganti dengan apa ni, bambu tadi dengan coconut shell tadi. Okay. Untuk kalsium pula sebenarnya, macam yang kita sebut tadi, kalsium ni alternatif halalnya adalah kita boleh pakai kalsium daripada sisi ikan talapia. Cuba mahal sikit lah, sebab proses dia tu agak rumit kan. Dan teknologi ni hanya ada di Hijrah Water saja, yang lain tak ada. Kan? Pun begitu tuan-tuan, saya bukan nak promote yang Hijrah Water tu, bukan kata nak promote syarikat. Kan? Caranya adalah tuan-tuan pilihlah mana-mana penapis air pun, asalkan dia ada halal dan juga bebas daripada tulang haiwan. Jadi itulah di antara isu-isu yang terdapat dalam industri halal kita sekarang ni. Isu-isu yang lain banyak juga lah. Jadi mudah-mudahan dengan perkongsian pada pagi ini dapat memberikan sedikit kesedaran halal, halal awareness kepada kita semua dalam memilih produk-produk peralatan yang bebas daripada unsur-unsur yang haram ataupun syubhah. Baik, saya rasa sekadar esok sajalah kuliah subuh kita. Tajuk dia, satu tajuk dia tak panjang-panjang, satu je kan. Jadi insyaAllah mudah-mudahan ada kebaikan untuk kita kongsikan bersama. Boleh sebar-sebarkan lah tentang isu ni kepada yang lain. Hati-hati dalam pemilihan produk. Jadi yang baik kepada Allah SWT, yang buruk adalah kelemahan daripada saya. Qul qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana ya arhamar rahimin. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Wallahu minna minkum. Saya kena pulang ni.